ada lah mengarut je. Tak bahasa tau saya nak tanya pasal dia. Okey, kalau macam tu, awak nak tanya pasal apa? Macam ni, saya ada dengar Tuan Anas dia bercakap pasal Dato' Azhar Tun Arifuddin tau. So, saya nak tanya pasal Tun Arifuddin. Billionaire tu? Tapi kenapa awak tanya pasal tu? Awak ada kaitan dengan keluarga tu? Masuk. Tuan, ini semua dokumen yang tuan kena cek dan tanda tangan. Dan yang ini. I'll leave it there, little I sign. Ada apa-apa lagi? Oh ya, Cik K, so saya pesan dekat tuan yang malam ni tuan ada makan malam dekat rumah Tun Akhiruddin dan petang ada board meeting. Okey lah, nak buat macam mana, takkan tak boleh pergi kan? Ada apa-apa lagi? Tak ada apa-apa. Tak ada. Tak tuan, so tak saya keluar dulu. Thank you. Okay. Hello, bro. Macam mana? Roy, I need her to get the driving license, bro. Please, eh? Tolong aku, tolong sampai dia pass lah. Okay, please. Thank you. Oh, aku. Betul ke Tuan Akhiruddin ni ada cucu seorang lelaki? Dan betul ke si Ayu Maisara ni cucu kepada Tuan Akhiruddin? Okey, tapi kalau betul Ayu Maisara ni cucu Tun Akhiruddin, apa salahnya kalau dia pergi je jumpa Tun Akhiruddin tu mengaku? Ini mesti ada benda yang tak kena ni. Siapa sebenarnya Ayu Maisara ni kan? Assalamualaikum. Azhar kat mana ni? Tak masuk pejabat lagi ke? Waalaikumsalam, Ayanda. Hal kat luar ni. Ada urusan sikit. Kenapa, Ayanda? Kan kita ada meeting dengan Mizan Nuruddin. Kamu dah lupa ke? Okey. Macam ni, Ayanda. Hal sekarang ni. Kalau Ayanda pergi seorang boleh tak? Tak apalah kalau macam tu. Cuma jangan lupa malam ni kita ada dinner dengan Anas. Assalamualaikum. Mana Kim? Belum sampai lagi sebab. Kan ada meeting dengan board director, tak sampai lagi ke apa ni? Morning. Sorry, Tuan. Apa aku buat ni? Ayu! Ayu! Tak! Mak! Apa lagu ni, Mak? Terkejut! Ya Allah! Kau pun bagilah salam. Assalamualaikum ke apa ke. Ni kalau jatuh, siapa nak tangguh? Siapa nak bayar?
Lama buat kerja. Mak panggil tadi tak dengar pun. Ni nak tanya. Dah solat ke belum? Kerja-kerja juga. Solat jangan lupa. Dah lewat dah ni. Ya Allah. Ya Tuhanku, macam mana boleh lupa ni? Tak fahamlah. Tak apa. Ayu pergi solat sekejap. Mak duduk sini dan diam. Diam. Jangan buat apa-apa. Diam. Okey? Diam tau. Bye. Mana boleh aku diam? Tangan ni kata nak buat kerja. What a good idea, Anas. Thank you. Love it. Good job. But it wasn't my idea, it was my stuff. Tak kira lah idea siapa pun kan. Yang penting tu ayah suka dengan idea tersebut. Anyway, jangan lupa malam ni ya. Dan kalau Mama Anas free, ajak dia sekali. Yeah. Oh, Mom, she's not in the country, so... Oh, okay, kalau macam tu tak apa lah. Okay, jumpa malam ni. Yeah. Thank you, Tok Ayah. Good job. Assalamualaikum. I'm sorry. You okay? Okay, right. You sure? Sure, okay. Kena siap pergi dinner kan nanti? Takut lambat pula. Kalau boleh malas nak pergi. Mana boleh malas? Dah banyak kali cancel kan, nanti dia orang mengamuk pula. Banyak. Macam-macam saya belajar, Tuan. Contohnya? Contohnya saya belajar masak. Lepas tu saya belajar bawa kereta, cara nak balancekan clutch tu. Ah, itulah. Belajar elok-elok, kan? Kau yang cakap. Kalau kau jaga aku elok-elok, aku jaga kau. Dia asyik aku je nak jaga dia elok-elok. Habis tu, bila dia nak jaga aku elok-elok? Cakap apa? Ha? Tak, saya cakap saya ingat, Tuan. Saya ingat. Siapkan pakaian. Malam ni tak payah masak. Aku ada dinner. Ini dah melampau lah ni. Melampau lah ni. Sampaikan pilih baju dinner pun nak aku buat. Dia ingat aku ni bini dia ke apa? Hah? Itu tugas bini yang tahu tak? Betul tak? Betul tak? Haa. Main-main aku. Main-main. Apa lagi kat jemputan? Silakan. Aha. Ngam. Sesuai. Confirm lah lepas ni aku jadi perunding image Tuan Anas. Ngam. Calon yang paling layak aku. Ni, tak aku tengah happy. Mesti ada tu dia buat kacau mood ni. Tahulah, pergi ke sana lah, sabarlah. Kenapa nak apa-apa ni? Kenapa lagi pas? Si Anas lah. Berkali kau tak nak jawab. Dahlah tu, jangan marah-marah. Nanti kan dah sampai dia tengok muka macam ni. Kan tak elok. Tunggulah sekejap. Haa? Panjang umur dah sampai dah pun. Assalamualaikum, Uncle. Waalaikumsalam, warahmatullahi. Saya lambat. Baik. Mari masuk, baik. Kak Bangka sihat. Bagus, alhamdulillah. Mari, masuk, baik. Jom pergi shopping.
Anas, Anas dah bincang dah dengan Puan Sri berkenaan dengan tarikh pertunangan antara Anas dengan Safra? Angka bukan apa. Angka ingat angka nak percepatkan tarikh pertunangan tu. Betul tu, Pak. Safra pun rasa benda sama, Kak. Kan untuk ayah, kan? Betul tu. Lagi cepat, lagi bagus. Lagi pun keluarga kita dah lama kenal. Mudah kita nak uruskan perniagaan sama-sama nanti. Betul? Alah, susah sangat dapat info ni ya. Kalau awak nak tahu pasal Tuan Adindin, awak kena tanya pada Tuan Anas. Sebab saya tak banyak tahu info pasal diorang. Cuma yang saya tahu, Tuan Ahiruddin dia ada anak nama Dato' Azhar, dan dia ada cucu nama Safra. Yang lain saya tak tahu sangat. Awak tanya sendirilah pada Tuan Anas. So, apa kena mengenai Tuan Anas dengan keluarga tu? Selepas kematian Tan Sri Tuan Mizan, Tuan Ahiruddin banyak membantu Tuan Anas, banyak membantu Puan Sri Tengku Anansa. Kira mereka ni semua banyak terhutang budi. Okey, awak boleh tolong tak? Awak turun siasat, Tun Ahiruddin tu ada anak nama Aiman tak? Aiman? Are you Maisara binti Aiman? Aiman Tun Ahiruddin? Tapi nak pastian lah dulu, nak siasat kalau betul-betul ada. Awak cucu Tun Ahiruddin? Sepupu Safra? Ya Allah, Pak Amit ni, kalau Amit memang nak kena tau. Suka sangat buat orang terkejut. Ni, Cik Ayu ni. Buat tak apa ni malam-malam buta di sini ni. Nak tunggu tu anak ni. Tak usah tunggu tu anak. Tuan ni dia balik malam, lambat. Saya lah saya kata ni. Baiklah Cik Ayu masuk tidur. Pak Min, tak ada maknanya saya nak tunggu dia lah. Tak ada faedah pun. Lainlah kalau saya ni isteri dia. Yalah tu. Kalau jadi isteri pun malak juga. Pak Hamid, kalau saya jadi isteri dia, saya matikan diri tau. Tergantung, sia-sia aja. Ni Pak Hamid ni, malam-malam buta lalu kat sini buat apa? Allah, Cik Ayu, tanya boleh. Meronda lah kerja Pak Hamid ke ni. Kena raung-raung tengok rumah ni. Tak kira lah Pak Hamid lagi nak sprung Cik Ayu ni. Sprung? Kalau sprung-sprung lama-lama kan jadi gini muda Pak Hamid. Barulah saja tu lah nak. Pak Hamid ni. Mana nak layan lah, sepodeng lah, sprung lah, apalah, mantap lah. Alah, gantung diri konon. Dah leh hati dia. Habis suka ketua anak. Aduh, garangnya. Cunggu panjangnya. Mesti tengkak dengan tuan ni. Mak ni tak ada nama lain ke? Dah tu? Pak Hamid tu lah. Ya, rimah lah. Tak habis-habis nak menyakat orang. Jadi bini nombor dua lah, apalah itulah. Alah, dia memang main je lah. Yang Ayu nak ambil hati tu kenapa? Ha? Alah, macam kena budak lah Ayu ni. Ni lah mak. Orang cerita budak-budak orang habak apa-apa. Budak-budak bila masa orang nak besarnya? Macam budak lah. Dah. Ni, nak tanya ni. Besok kerja tak? Bajalah. Bila nak tidur? Sat-sat lagi lah tidur ni. Banyak benda nak baca ni. Job description tak habis-habis lagi ni. Law ni orang kena buat dua kerja.
Masak lah, bawa kereta lah, macam-macam benda nak letak, nak bubur dan padang kau letak. Okey, okey, okey. Papa pun jangan tidur lambat lah. Baca dulu. Perangai. Betul ke? Tuan Anas ni nak aku jadi calon isteri dia. Okey, cakap macam tu. Pak Hamid cakap macam tu. Betul ke? Mesti ada konspirasi ni. Mesti ada konspirasi. Betul berita sampai. Belum kahwin. Kalau dah kahwin gaduh sikit mesti beritahu mam, beritahu mam, beritahu mam. Freedom langsung. Bosan. Morning. Tuan bangun. Dia ni, nak aku buat macam itu ke apa? Saja je tau. Tuan! Sini dah start kerja. Kerja bagus. Tuan! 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 Sorry. Kenapa lambat buka pintu? Kena. Ada banyak cara tau nak kejutkan aku. Bukan macam main jantan pagi-pagi buta. Tak, masalahnya kalau saya tak kejut, tuan bising, pope. Tuan pula macam main jantan kan? Lagipun dah set alarm tu, bangun je lah. Apa susah? Tak baik tau tidur balik. Bangun. Kuat betul lah, sakit pula hati kita. Mana ni? Light blue. Pink. Salah. Duh. Aha. Yes. Ni kalau aku tak gosok elok-elok ni kan, bising, popek. Tu je tak kena. Salah tak hantar dobi je kan senang. Molek lah Ayu tu belum buat kerja tu. Boleh je Su berehat. Su. Ya. Dua ni kan. Bukan senang nak buat orang berehat tau. Puan Amik ni kan tahu sangat. Tahu sangat-sangat.
Lama dah kerja dengan dia. Mesti ada alasan tau. Dia suruh Cik Su berehat. Alasan apa, Pak Mit? Mungkin ada. Ada. Sebab Cik Su ni ke nak jadi ibu mertua dia. Alah, Pak Min, awak pi ke situ pula. Adakah cakap lagu tu? Tu budak ketegang tu. Nak jadi bini dia. Hei, Pak Min ni tak ada lah. Sebab itulah saya kata mungkin, mungkin. Tak mungkin. Degilkan budak situ dah, Cik Su ni. Tak mungkin, Pak Min. Ya Allah, ketegaklah Pak Min ni. Pak Min. Rumah besar tu tak ada orang ni, Pak Mi. Jalan-jalan sini. Siapa nak jaga rumah besar tu? Nanti pencuri masuk. Pergi balik, Pak Mi. Allah, sikit-sikit pencuri. Sikit-sikit pencuri, Cik Su ni. Cik Su, pencuri sini kaya belakang. Nak tak pencuri dengan orang. Betul, Pak Mi. Cepat pergi balik. Ha. Bye-bye. Ah, bye-bye. Ayu, hari ni kita nak belajar buat telur tau. Telur, kita nak belajar buat telur pula. Nak buat scrambled egg. Ha, telur macam mana kita nak belajar buat pula. Dia keluar daripada botol ayam. Ha, kan? Jadi hari ni kita nak buat scrambled egg. Scrambled egg ni, scramble tu kita kata apa tau? Masa golak-golak-golak macam tu lah. Ha, kan? Kita belajar kita buat omelette. So, kita perlukan telur ayam. Jadi, Ayu nak kena pukul lah. Pecahkan telur ni, kita nak scramblekan dia. Lagi satu kalau nak masak ni kan, jangan lupa kita letak apa tau? Kita letakkan mentega. Ah, mentega tu buatkan pada scrambled egg tu lemak tu sedap. Kau pula main lagu-lagu sikit kat dapur, penjuk-juk sikit eh. Ha, dah pula terbalik ya, Ayu. Eh, patut kau lah yang mengacau orang sekejap kan. Ha, nak belajar, cik scrambled sekejap. Belum buat, cik tengok. Ha, laju-laju, tepi-tepi kerak tu kena lagi. Ha, macam ni. Dah siap dah, segelit mata apa-apa-apa dah siap. Ha, kan, kemudian kita nak belakang. Sedap ke? Tak bunyi pun? Ini buat tu. Dia gesa-gesa. Kabul. Tuan? Ah, dia main pergi macam tu je. Bukan nak komen kata sedap ke apa ke? Ayu, kau tengok. Kan dah makan dah habis tu. Nak apa lagi? Kau ni tak habis-habis kena nak minta kena puji. Saya nak masak bertahun-tahun pun tak kisah. Ah, ya? Janji dah pun kita berasap. Jom, jom. Bila saya cerita, kat dapur mak lambat kerja lagi. Macam-macam lah saya nak belajar lagi. Ni baru goreng telur lah. Aku ni masak bertahun-tahun pun tak kisah. Okay, I akan masuk lambat hari ni. Ada meeting dengan Tuan Mina. So, you just postpone lah. Whatever meeting ke apa-apa kan. Thanks. Ayu, Ayu. Jangan nak harap dipuji je. Okay. Kita tingkatkan lagi waktu tu. Absorb. Belajar apa-apa yang patut. Resipi hari ni kita belajar ni lamb chop. Ha, ni Tuan Anas kalau pergi restoran saya, favourite dia ni. Lamb chop? Lamb chop ni. Puan Sri pun suka makan steak. Ha, jadi daging ni, dia daripada kambing berdiri lah. Kan? Ha, jadi bila pergi beli kat pasar raya tu, pastikan dapat daging yang halal. Tahu? Ya, jangan lupa. Kita masukkan lamb chop dan letakkan mangkuk atas tu. Tu dia. Dia nak mesra. Haa, nampak tu. Kau hanggut-hanggut macam tak jadi. Tengok, dia makanan ni, kita pun letak atas dia. Kau dah suek bunyi dia. Thank you.
Bunda nak pergi mana pagi-pagi? Bunda ada hal sikit. Nak jumpa kawan. Lepas tu, Bunda nak shopping. Oh, minta Safra teman kan? Tak payah, Zah. Dia kan nak ke pejabat. Betul tak? Tak apa. Tu hal boleh uruskan. Tunggu jap. Tak payah, Zah. Biarlah dia ke pejabat. Bunda dah lambat ni. Bunda pergi dulu, ya? Ya. Apa yang lucu sangat tu? Alam mau sampai? Tak juga ni dia. Okey. Macam ni Anas. Ninda pun tak nak buang masa Anas lama. Sebab lepas ni pun Ninda ada hal juga. Yayasan Aiman Akhirudin. Apa yang diorang bincang ni? Kaki dekat break tu. Betul. Okey. Sibel. Slow. Break lepas slow-slow. Sini. Slow. Oi, oi, asyik. Slow. Slow lah, Wak. Slow. Kan saya dah cakap dengan awak. Slow. Saya tak sengaja. Saya minta maaf. Saya dah cakap dengan awak slow. Pijak minyak tak payah pijak beria. One more time. One more time. Berapa kali nak kena ajar pun saya tak tahulah. Bawa kereta je pun. Okay, kita mula lagi sekali, okay? Okay, start again. Last time. InsyaAllah, Ninda. Anas akan pegang amanah yang Ninda bagi. Ninda tahu, Ninda boleh harapkan Anas. Tapi ingat, jangan bagi tahu sesiapa. Termasuk Uncle, Zafra dan Tok Ayah. Baiklah, Anas janji. Bagus. Apa ni? Tengok Anas macam tu. Kalau ni dia tanya, Anas marah tak? Takkan anak marah ni dia tanya lah. Salah apa? Sebenarnya Anas tak setuju ya kami satukan Anas dengan Zafra. Macam ni Anas, Nenda suka kalau Anas jadi cucu menantu Nenda. Tapi dalam masa yang sama, Anas berhak memilih calon sendiri. Nenda tak nak Anas jadi macam arwah anak Nenda Aiman. Sampai dia meninggal pun, Nenda tak tahu dia ada waris ke tak. Menantu Nenda pun dia tak tahu ada kat mana sekarang. Nenda tak cuba cari menantu Nenda tu. Nenda serah pada Allah. Kalau Allah kata nak temukan Nenda dengan dia, insyaAllah kami akan bertemu. Thank you.
Mesti bonda ada sembunyikan sesuatu. Tapi apa yang rahsia sangat ni? Hai, banyak betul kerja anak aku kena buat. Sayang kat dia. Cantik Puan Sri. Bila sampai? Bila sampai? Apa yang tadi papa-papa kat sana? Mesti nyumpah papa. Tak dengar kot. Papa ni fikir apa? Papa tengah fikir pasal Anas ni. Anas? Ah, papa jangan cakap dia nak cancel engagement eh. Ha? Habis plan kita kah? Shhh. Jangan cakap kuat-kuat. Kalau tu ayah dengar, satu sen pun kita tak dapat. Yelah, papa yang cakap pasal Anas. Nak tahu juga. Sampai tahu tak? Tadi Papa ikut Nenda. Nenda jumpa siapa? Nenda jumpa Anas. Untuk? Ni Papa tengah fikir. Papa nak fikir Nenda tiba tu tak adanya sekarang ni. Okey, Safra tahu. Ini mesti sebab Nenda nak bagi surprise dekat Safra. Untuk mana nanti? Mungkin ya, mungkin tidak. Tak, sekarang ni kali kita dengar. Safra tak sini sebab Safra nak kenalkan Papa dengan Samuel. Siapa? Adalah. Rahsiakan benda ni ya. Yayasan Aiman Mahirudin. Mustahil takkan tak di yes. Aku tak siapa yang boleh tolong aku. Yes. Oh. Alright, okay. So? Saya nak awak studikan file tu. Saya nak tahu every single thing pasal yayasan ni, okay? Yayasan Aiman Akhiruddin. Ya. Yeah. Nenda yang suruh saya handle projek tu. Tapi pelik, dia nak rahsiakan. Jangan beritahu siapa-siapa, including Dato' Azhar, Safa and Tun Nahiruddin. I don't know why. Okay. Okay. That's all. Thank you. Alright. Oh ya, okay. Nanti jangan lupa eh, pasal... baju. Ya, yeah, correct. Misteri betul lah family ni. Banyak sangat rahsia. Aku nak bagi tahu dekat Cik Ayu ni pula. Jom pergi shopping. Jom pergi shopping. Astaghfirullahalazim. Ayu, bangunlah. Taulah penat. Tapi pilah solat dulu ke, mandi dulu ke, ha? Ni tak? Bangunlah. Ui, mak ni sat-sat lah.
Orang penat ni, Mak. Ya, Mak tahu. Letih, penat. Kerja apa yang tak penat? Ni tuan suruh buat kerja tu dah siap ke belum, ha? Nak kena potong gaji ke apa? Itulah, kerja tak pernah serius. Bila Mak tegur, ha, tutup muka, tutup muka. Suka menjawab, lepas tu tutup muka. Bangun. Ayu, bangun. Ayu. Mak ni, oh lah lagu ni. Pukul berapa kawan Safran datang ni? Papa nak cepat ni, Papa ada meeting. Eh, apa dah pukul 4 jam meeting? Kejap lah, apa? Kejap ni. Okay, he's here. Ya, tu apa nak apa? Kejap, come here first. Okay. Dari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, warahmatullah. Khabar tak? Bagus. Saya Syam. Syam, eh? Eh, have a seat. Thank you. Hai. So, ada apa-apa Safran nak cakap dengan Papa? Syam. Okay, let's order first, okay? Ni apa? So, ambil saya time macam biasa lah. Haa, baik tu. Maksudnya, bawa balik kereta kot. Hari pun dah nak hujan, bahaya nak motor. Haa, tak apalah tuan. Saya pun sempat pergi balik rumah ni. Betul? Betul kan? Tak apa. Soalan tuan. Soalan. Cik Ayu. Kalau nak jadi Pak Gad, bagi tahu aku boleh pecah Pak Amir. Dah jadi Mak Gad. Mak Gad. Lah, ke situ pula. Tak adalah. Macam ni, saya sebenarnya nak masa tambahan waktu belajar kereta. Saya tak cukup lah 3 jam tu. Boleh, please? Boleh. Tapi nak jumpa Cik Sui. Dah kenapa nak jumpa mak saya pula? Kenapa tak tengok lagi? Saya membaca tadi. Baru nak tidur. Rehatlah, abang. Tak payahlah ke pejabat. Biar Zahar uruskan semua. Tak apa, saya masih kuat lagi. Lagipun kalau sakit, ubat kan ada. Siapa nak kita harapkan? Azhar? Belum boleh harap. Biarlah. Bagi saya lah, kan? Saya akan bekerja. Awak jangan risau. Saya ni bukannya apa, abang. Saya tak nak kehilangan abang. Dahlah saya kehilangan anak kandung saya. Maafkan saya, abang. Thank you.
sebenarnya Cik Su, saya nak minta izin. Tapi jangan risau Cik Su, saya janji tak akan apa-apakan Ayu, cuma nak jadi keluar je sebagai tanda denda. Lama, denda apa pula? Lama, denda apa pula tuan? Ya Allah, hai. Apa tu? Belanja senyuman. Kan aku dah cakap kau tak boleh gagal, tak ada masa dah. Tak, sebenarnya orang cakap dia nak cakap, orang nak cakap dia cakap. Masalahnya sekarang, tuan tak merajuk kan? Tak merajuk kan? Diam. Diam, saya nak pujuk baby saya. Baby, saya saja melawak je. Kan kita pun awak tu. Hai, tak sampai berapa jam dah rindu dah. Ingat kita punya password. Kalau awak jaga saya elok-elok, barulah saya jaga awak elok-elok, okey? Alah, kalau saya noti pun kenapa? Melampaulah ni, melampaulah ni. Sampaikan pilih baju dinner pun nak aku buat. Dia ingat aku ni bini dia ke apa? Datang diri kamu. Dah lihat pilih. Habiri. Cukup tuan. Nampak betul lah, sakit pula hati kita. Mana ni? Wah ni dia kata kita ni macam ayam jantan kokok. Wah ni dia.